So basically tajuk zakat ni memang tajuk yang sangat penting sebab dia satu, lepas ni saya akan kupas lebih lanjut, tapi dia punya tiga dia, zakat ni benda yang kita wajib buat eh. Kalau anda dah kena syarat-syarat tersebut, akan saya bincang, kita bincang lepas ni, anda wajib untuk keluarkan zakat. Jadi kena tahu berapa banyak ataupun apakah syarat-syarat yang melayakkan kita untuk membayar zakat. Tapi sebelum tu kita akan bincang sikit-sikit. Ini just nak bagi tahu zakat ni maksud dia apa. Mungkin ada yang tak berapa tahu, tapi kita recap semula lah yang pengetahuan kita. Kita recap semula, betul. Mungkin kita dah belajar, mungkin dah ketan lima dulu, maksud istilah dan bahasa zakat. So dari segi bahasa, zakat ni ialah suci ataupun kata terbitan awal dia adalah zakah, iaitu suci, termasuk bersih, berkat, berkembang dan baik kepada harta zakat, pembayar zakat dan juga penerima zakat. So dari segi istilah dia, zakat adalah untuk mengeluarkan harta tertentu dengan kadar yang tertentu mengikut syarat-syarat yang tertentu untuk dianggarkan kepada golongan tertentu, okey. Tapi itu zakat. Apa dia zakat saham? So macam yang kita tahu, zakat ada beberapa jenis lah, antaranya zakat pendapatan dan seterusnya. Tapi apa yang kita nak bincang hari ini adalah lebih spesifik berkaitan dengan saham, okey. So kenapa saham kena ataupun diwajibkan untuk membayar zakat sesiapa yang berniaga atau berjual beli saham ni? Sebab saham ni adalah mereka yang memiliki dan pegangan saham lah, memiliki pegangan saham, di sisi syarak dia adalah dibenarkan asalkan saham tersebut terhindar daripada benda-benda yang haram seperti riba, roror, judi dan juga arak, okay? Tapi benda tu kita dah bincang sebelum ni, saham-saham yang patuh syariah dan juga saham-saham yang tak patuh syariah lah. Jadi hanya saham yang patuh syariah sahaja yang dibenarkan ataupun yang diwajibkan untuk membayar zakat ataupun diterima untuk membayar zakat, okay? So seterusnya, ni jenis zakat lah yang tadi saya ada cakap. Antaranya ni zakat yang paling penting ataupun semua orang saya rasa terlibat, iaitu zakat pendapatan, zakat perniagaan, zakat simpanan, zakat emas dan juga hari ni kita nak bincang tentang zakat saham. Tapi sebelum nak bincang tentang zakat saham ni, penting ke tidak kita nak bayar zakat ni, Cik Fizah rasanya? Saya? Wajib ni. Wajib? Dia bukan penting tak penting, dia memang wajib. Kalau kita kena bayar tu, maksudnya kalau kita kira-kira tu, kita memang kena bayar zakat. Dan juga lagi banyak kita bayar zakat sebenarnya lagi bagus. Jangan rasa macam oh, tahun ni aku rugi banyak, aku untung banyak, so kena bayar zakat banyak. Aduh, stress pula nak kena bayar zakat banyak. So itu satu mentaliti yang kebelakang. Sebab saya ada terbaca satu posting Facebook ni daripada kawan saya. Dia cakap dia ada berjumpa dengan seorang lawyer ni lah. Lawyer ni gaji dia kalau dikatakan kat situ 2 juta setahun. So kalau gaji 2 juta setahun, berapa banyak zakat yang kena dikeluarkan lah kan? So ada orang tanya, kenapa pakcik masih lagi nak bekerja? Kenapa? Kalau difikirkan memang dah boleh rehat, dah boleh relax. So apa jawapan dia? Dia cakap kalau dengan pendapatan sedia ada, ya, kita dengan 2 juta, misal kata 2 juta setahun tu yang dia dapat tu, dia boleh lebih banyak menyumbang kepada masyarakat. Sebagai contoh, dia boleh bayar lebih banyak zakat, so dia boleh bayar lebih banyak sedekah dan juga boleh berkongsi dengan orang ramai lah. Kalau dia dah stop, dia dah tak boleh lagi nak, mungkin pendapatan dia tak sebesar tu, mungkin dia dah dari segi nak enjoy kehidupan memang boleh, maksudnya tak adalah banyak sangat kan kalau nak pakai tu, tapi nak tolong orang tu mungkin sedikit terkekang. Jadi kita ni, tapi tanpa menafikan, saya tahu nak tolong orang tak semestinya kena ada duit kan. Kalau kita tanpa duit pun kita boleh tolong orang, tapi masing-masing. Kalau pakcik ni mungkin dia nak tolong orang menggunakan keuangan dia yang kukuh, so itu pilihan dia, okay. So kesimpulan daripada cerita tadi, kita kalau boleh berlumba-lumba untuk membayar zakat yang lebih tinggi supaya kita dapat membantu institusi Islam tu lah, ataupun membantu golongan-golongan asnaf yang memerlukan, okay. So kita pergi sikit kepada dalil zakat. Ini dalil zakat ni ataupun slide hari ni saya banyak rujuk kepada zakat ataupun zakat Selangor dan juga zakat wilayah persekutuan lah. Ini ayat Quran daripada surah Al-Baqarah, iaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh. Wahai orang-orang yang beriman, belanjakanlah ataupun berzakatlah pada jalan Allah sebahagian daripada hasil usaha yang baik-baik dan sebahagian apa yang kami keluarkan daripada isi bumi untuk kamu, okay. So ini antara dalil
untuk kita keluarkan zakat tu lah, iaitu antara arahan yang diberikan oleh Allah kepada kita. Okay?